يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب والحزن إذا شئت سهلا. باب مدح الإنسان نفسه وذكر محاسنه. Bab seseorang memuji dirinya sendiri dan menceritakan kebaikan-kebaikannya. Apa hukum orang puji diri sendiri? Katanya, qala Allah Ta'ala, fala tuzakku anfusakum. Kamu jangan mengangkat dirimu sendiri, yakni jangan kamu tazkiyah ini atau tuzakki anfusakum, orang yang dia sanjung dirinya sendiri. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yani huwa a'lamu biman ittaqa, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui siapa di antara kamu yang lebih bertakwa. Jika Allah yang Maha mengetahui, bagaimana kita boleh sanjung diri sendiri? Paham dong? Alam anna dzikra mahasin nafsihi darban. Ketahuilah orang yang memuji dirinya sendiri ada dua macam. Madhmumun, dicela, wa mahbubun, dipuji. Falmadhmumu an yadhkurahu lil-iftikhari wa idhar al-irtifa'i wa at-tamayyuzi 'ala al-aqran wa shibhi dhalik. Memuji diri sendiri yang tercela adalah bila orang memuji dirinya karena sombong, untuk meninggikan diri daripada yang lain, untuk menganggap dirinya spesial berbandingkan kepada yang sebaya dengannya. Maka bila pujian itu bertujuan demikian, maka ini pujian mazmum, dicela. Kalau dicela bermakna haram. Tak boleh puji diri sendiri kalau tujuannya sombong, tujuannya merendahkan orang lain, tujuannya untuk melihat dirinya lebih baik daripada orang lain. Wal mahbubu an yakuna fihi maslahatun diniyah, wa dhalika bi an yakuna amiran bil ma'rufi aw nahiyan 'anil munkar. Adapun memuji diri sendiri yang boleh atau dianjurkan atau digalakkan adalah bila memuji, tujuan daripada memuji itu membawa maslahah kebaikan dalam agama, atau dalam memuji diri sendiri bertujuan untuk mengajak orang berbuat kebaikan atau mencegah orang daripada berbuat yang mungkar. Au nasihan, atau puji diri sendiri tujuannya ingin menasihati orang lain. Au musyiran bimaslahatin, atau ingin menunjukkan kepada orang lain perkara yang baik dan maslahah. Au mualliman, atau memuji diri sendiri tujuannya untuk menyampaikan ilmu. Au muaddiban, atau menyampaikan adab. Au wa'idhan, atau menyampaikan pandangan yang baik. Au mudzakiran, atau pemberi peringatan. Au muslihan baina itsnain, atau tujuannya adalah untuk mendamaikan dua orang yang berselisih. Au yadfa'u an nafsihi syarran, atau menolak bahaya menimpa kepada dirinya. Dia puji dirinya supaya tak kena bahaya. Au nahwi dzalik, atau seumpamanya. Fayadhkuru mahasinahu nawiyan bidzalika an yakuna hadha aqrabu ila qabuli qawlihi
maka bolehlah baginya untuk memuji dirinya dengan tujuan-tujuan yang disebut di atas tadi. Wa'timadi ma yadhkuruhu aw an hadzal kalam alladhi aquluhu la tajidunahu 'inda ghairi. Atau apa yang disampaikan itu tidak ada pada orang lain kecuali ada kepada dirinya, supaya nak kongsi dengan orang. Fahtafidhu bihi aw nahwa dzalika wa qad jaa fi hadzal ma'na ma la yuhsa min an-nusus. Baik, kesimpulannya di sini adalah memuji diri sendiri terbagi kepada dua bahagian. Puji diri sendiri, yarhamukallah. Puji diri sendiri yang madmum, dicela, bila tujuannya adalah puji diri untuk sombong. Dan puji diri sendiri yang mahmud atau mahbub atau digalakan, bila tujuannya adalah ingin mengajak orang berbuat baik atau mencegah orang berbuat mungkar atau ingin menasihati, ataupun pujian kepada diri sendiri yang mendatangkan maslahah, tak ada sama sekali niat untuk nak menunjuk, maka dalam hal ini memuji diri sendiri hukumnya mahbub, yakni dianjurkan. Contohnya, kaqaulihin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ana nabiyyu la kadhib. Nabi bersabda, aku adalah nabi, bukan pendusta. So dia puji dirinya. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Saya adalah penghulu kepada seluruh anak Adam, saya tidak sombong. Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardh. Aku adalah orang pertama kubur yang terbelah nanti di hari kiamat. Di sini beliau puji dirinya. Tapi tujuannya bukan untuk sombong, tapi untuk meyakinkan pada orang lain, saya nabi bukan pendusta. Yang saya sampaikan itu betul, hak. Jangan kamu pandang saya adalah manusia biasa yang boleh tergelincir kepada penipuan. Saya adalah penghulu kepada seluruh anak Adam, wala fakhr, tapi bukan sombong. Ya, ini ingin memberitahukan tentang nikmat yang diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi besar Muhammad SAW, yang ketika diberitahukan oleh Nabi kepada umatnya agar supaya umatnya menjaga kehormatan yang mereka dapat disebabkan kemuliaan yang didapat oleh Nabi dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yani kalau aku adalah Nabi yang terbaik daripada seluruh para anbiya, kamu menjadi umat kepada Nabi yang terbaik, jadilah umat yang terbaik juga. Janganlah Allah sudah hantar kepada kamu Nabi yang terbaik, kamu tak jadi umat yang terbaik. So, sini tujuannya adalah untuk mengingatkan kepada umatnya, bukan tujuannya untuk sombong. Aku adalah orang pertama yang akan terbelah kuburnya nanti di hari kiamat. Ana a'lamukum billahi wa atqakum. Aku adalah orang yang paling berilmu, paling kenal kepada Allah dan paling bertakwa. Puji kepada dirinya, bukan tujuannya untuk sombong. Inni abidu inda rabbi yut'imuni wa yasqin. Saya bermalam bersama dengan Tuhan saya, dia beri makan saya, diberi minum saya. Faham dong? Ada pujian kepada diri sendiri yang boleh, mahbub, dianjurkan. Qala Yusuf sallallahu alaihi wasallam, ij'al li ala khazainil ardi inni hafizun alim. Katanya Nabi Yusuf alaihissalam ketika keluar daripada penjara, katanya ij'alni ala khazainil ardh. Jadikan saya sebagai orang yang bertugas akan kekayaan perbendaharaan bumi. Inni hafizun alim, saya adalah orang yang pandai menjaga dan juga berilmu. Yani saya mahir dalam bidang ini. Yani mengurus kekayaan bumi pada pertanian dan juga tanaman. Kalau sekarang mungkin Kementerian Pertanian. Nabi Yusuf minta jabatan. Namun dia mengatakan ini hafizun alim. Yani saya mahir dalam bidang ini. Dia puji dirinya sendiri. Dia puji dirinya sendiri. Di sini pujian bukan bertujuan untuk menunjuk-nunjuk,
tetapi adanya maslahah supaya jawatan yang diberi adalah diberi kepada orang yang mahir dan membidangi bidang tersebut. Qala Syu'aib sallallahu alaihi wasallam, satajiduni insyaallah minas salihin. Nabi Syu'aib mengatakan, kamu akan mendapati aku orang-orang sebagai orang yang saleh. Puji dirinya sendiri. Qala Uthman radhiyallahu anhu hina husir, Sayyidina Uthman bin Affan ketika di boykot, rumahnya dikelilingi, yarhamukallah, ma rawainahu fi sahih al-Bukhari annahu qala alastum ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man jahaza jaysh al-usrati falahu al-jannah fajahhaztuhum alastum ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man hafara bi'ra rumah falahul jannah fahafartuha fasaddaquhu bima qal. Sayyidina Uthman dikepung oleh orang-orang yang tak bersetuju dengan sistem pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan. Rumahnya dijaga oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan juga oleh anak-anaknya Hasan dan Husain, supaya orang tidak menerobos masuk ke dalam rumah Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan mengatakan kepada orang-orang yang against, yang tidak bersetuju kepada Sayyidina Uthman bin Affan, katanya, bukankah kamu mendengar bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mempersiapkan tentera dalam peperangan al-usrah, dalam satu peperangan, saya ingat itu adalah peperangan Tabuk, yang ketika itu sangat diperlukan perbelanjaan yang besar. Orang yang paling banyak menyumbang dalam peperangan itu adalah Uthman bin Affan. Nabi bersabda, siapa yang menyedekahkan hartanya untuk mempersiapkan tentera dalam peperangan ini, maka baginya syurga. Sayyidina Uthman yang keluarkan duit. Maknanya dia memenuhi ajakan dan seruan Nabi untuk mempersiapkan tentera dengan janji mendapatkan syurga. Maknanya Sayyidina Uthman puji dirinya kalau beliau mendapatkan kabar gembira daripada Nabi sebagai penghuni syurga. Paham dong? Kemudian yang kedua, barang siapa yang menggali perigi, maka baginya syurga. Perigi yang diwakafkan untuk kaum muslimin. Maka yang membuatnya adalah Sayyidina Uthman bin Affan. Maknanya dia termasuk dua kali mendapatkan kabar gembira sebagai penghuni syurga. Tujuannya adalah, hai orang yang against kepada aku, hai orang tak bersetuju dengan aku ini dah dapat dua kali kabar gembira daripada Nabi sebagai penghuni syurga. Kenapa kamu mesti lawan pada aku? Kenapa kamu tak bersetuju dengan tindakan dan keputusan aku? Tujuannya adalah untuk mendatangkan maslahah, bukan untuk memuji diri sendiri sebagai orang yang mendapatkan kabar gembira sebagai penghuni syurga. Faham? Ini puji diri karena maslahah. Warawaina fi sahihihima an Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu annahu qala hina syakahu ahlul Kufah ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa qalu la yuhsin yusalli. فقال سعد والله إني لأول رجل من العرب رمى بسهم في سبيل الله تعالى قد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وذكر تمام الحديث. Yang kedua, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas dihantar oleh Sayyidina Umar untuk menjadi gubernur di Irak. Lalu kemudian orang-orang di Irak mengadu dan mengeluh, report pada Sayyidina Umar. Nah, ini menunjukkan bahwasanya tidak semua orang itu setuju dengan apa kita buat. Atau sahabat Nabi pun ada orang jealous pun, ada orang fitnah. Sahabat Nabi difitnah, ahli keluarga Nabi difitnah, Nabi pun difitnah. Nah,
Lagi zaman kita sekarang kalau orang-orang difitnah ini bukan perkara yang luar biasa. Orang lebih baik daripada kita pun difitnah juga. Fahim tuh. Maka Sayyidina Umar ketika mendapatkan kabar, beliau tulis surat kepada Sa'ad bin Abi Waqqas tentang aduan-aduan itu. Apa aduannya? Katanya Sa'ad bin Abi Waqqas ini kalau jadi imam tak betul. Cara sholatnya tak sempurna. Kemudian ada aduan-aduan yang lainnya. Adakah benar? Kata Sayyidina Umar. Sayyidina Umar berdasarkan dengan aduan ini, dia kena konfirmasi. Dia tak boleh terima bulan-bulan aduan tanpa memastikan aduan itu benar atau tidak. Kita pun kalau dengan berita apa-apa, jangan terus terima bulan-bulan. Pastikan dulu, konfirmasi dulu benar atau tidak, supaya kita tidak hanyut dalam berita sepihak sahaja. Dipanggillah Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Betul ke tuduhan kepada kamu? Barulah kata Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan, demi Allah, aku adalah orang pertama yang mengangkat panah untuk digunakan panah itu di dalam menegakkan perintah Allah dalam berjihad. Orang pertama yang berjihad dengan menggunakan panahnya adalah aku. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas yang ingin menunjukkan aku ini orang setia dengan Allah, aku ini orang setia dengan Rasul. Aku orang pertama yang berjihad dengan menggunakan panah setelah difardukan jihad. Macam mana aku boleh melakukan perbuatan seperti tidak baik dalam menjaga sholat, tidak sempurna dalam sholat? Maka Sa'ad bin Abi Waqqas waktu itu mendoakan kepada orang yang memfitnah. Semoga Allah kasih panjang umur dalam keadaan dia hina dan tergelincir kepada perbuatan yang memalukan. Dan ini doa orang yang difitnah, doa orang yang dizalimi. Da'watul mazlum mustajab. Doanya orang yang dizalimi mustajab. Ternyata ada laki yang memfitnah Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, umurnya panjang, sampailah itu bulu keningnya sampai macam nak jatuh karena terlalu tua. Di tepi jalan suka mengurat perempuan, dah tua macam tu. Kata orang-orang mengatakan, hei awak tak malu ke pada diri sendiri, ini dah tua masih nak mengacau? Katanya, nak buat macam mana? Dah kena tular dengan doanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia pun mengaku. Hadza ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi. Sesungguhnya orang dizalimi doanya mustajab, tak ada hijab antara dia dengan Allah Ta'ala. Hatta yang dizalimi orang kafir. Itu. Wa rawaina fi sahih Muslim an Ali radhiyallahu anhu, alladhi falaqal habba wa bara'a an-nasama, innahu la'ahdun nabiyyil ummi sallallahu alaihi wasallam ilayya annahu la yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Katanya Sayyidina Ali berkata, demi zat yang telah membelah benih atau biji dan menciptakan manusia, yakni merujuk kepada menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan juga menciptakan manusia. Wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila mautiha kadzalikan an-nusyur. Allah yang turunkan hujan, basah bumi, benih ada di dalam itu, bercampur dengan tanah, dengan air hujan, kemudian tumbuhlah tumbuh-tumbuhan. Afara'aytum ma tahrusun a antum tajra'unahu am nahnu zari'un. Kamu menabur benih ya. Nah, siapa yang tumbuhkan? Kamu ke Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini merujuk kepada sifat Allah yang Maha menghidupkan, baik itu menghidupkan manusia atau menghidupkan tumbuh-tumbuhan.
Katanya demi zat yang telah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan daripada biji, demi zat yang menciptakan manusia, sesungguhnya menjadi satu janji Nabi Muhammad SAW, Nabi yang ummi kepada aku, di mana beliau bersabda, tidak ada orang mencintai aku kecuali ia orang beriman, tidak ada orang yang benci pada aku kecuali ia orang munafik. Sayyidina Ali puji dirinya sendiri. Yang cinta aku mukmin, yang benci aku munafik. Tujuannya adalah bukan untuk nak menunjukkan dirinya, tapi untuk mendatangkan maslahah dan mencegah kemungkaran yang terjadi kepada golongan Khawarij yang membenci Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, وروينا في صحيحيهما عن أبي وائل قال خطبنا ابن مسعود رضي الله عنه فقال والله لقد أخذت من في رسول الله صلى الله عليه وسلم بضعا وسبعين سورة ولقد علم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أني من أعلمهم بكتاب الله تعالى وما أنا بخيرهم ولو أعلموا أن أحدا أعلم مني لرحلت إليه. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud katanya, ini menyampaikan khutbah. Dalam kata-katanya, demi Allah, aku telah mengambil daripada lisan Rasulullah SAW lebih daripada 70 surat. Dan Al-Quran ada berapa surat semuanya? Ada 114 surat. Kata Abdullah bin Mas'ud, lebih daripada 70 surat itu aku dengar langsung. Maknanya selebihnya boleh mendengar daripada tulisan orang lain atau daripada tulisan. Maknanya lebih daripada 80% daripada surat itu didengar langsung oleh Abdullah bin Mas'ud daripada lisan Rasulullah SAW, dan itu adalah menjadi satu kebanggaan disebabkan oleh karena mendengarnya musyafahatan, dan musyafahatan direct langsung. Kemudian katanya, kalau aku adalah orang yang banyak mengetahui tentang Al-Quranul Karim, jika ada orang yang lebih alim daripada aku, maka aku akan datang kepadanya untuk mengambil ilmu tersebut. Apa tujuan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan aku adalah orang yang paling banyak mengetahui tentang Al-Quranul Karim? Adalah supaya orang kalau mengambil ilmu daripada beliau tidak ragu-ragu. Bukan tujuannya adalah untuk membanggakan dirinya yang banyak menghafal Al-Quranul Karim. Bukan untuk sombong, tapi untuk mengajarkan ilmu Al-Quran kepada orang lain, sebab beliau mendengar langsung daripada Rasulullah SAW. Warawayna fi sahih Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu su'ila anil badanah idza azhafat. Nah. Faqala 'ala al-khabir سقطت يعني نفسه وذكر تمام الحديث ونظائر هذا كثيرة لا تنحصر وكلها محمولة على ما ذكرناه وبالله التوفيق. Yani ada seorang bertanya kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas bila berlaku pada ontanya ontanya terhenti karena letih, ya tak boleh naiki. Bagaimana nak buat dengan dia? Katanya, engkau telah bertanya kepada orang yang ahli. Ini merujuk kepada dirinya pakar dalam hal ini. Maknanya dipuji dirinya. Tujuannya apa? Supaya jawaban yang akan diberi orang yang mendengar jawaban tak ragu-ragu lagi. Alhasil pada hadis-hadis ini menceritakan tentang memuji kepada diri sendiri, tapi tujuannya adalah untuk mendatangkan maslahah. Bila tujuan puji diri sendiri adalah untuk membanggakan diri, maka dalam hal ini perbuatan tersebut adalah mazmum. Faham dong? Oleh hal bila ingin puji diri sendiri, baik karena dia juara dalam olahraga atau dia nak puji diri karena dapat juara satu atau dia puji diri karena dapat nilai bagus bila tujuan memuji Allah punya nilai masuk dalam surah Kaabah aku punya followers ini sekian banyak bila tujuannya memuji itu adalah
untuk membanggakan diri, maka perbuatan tersebut adalah mazmum, dicela. Tapi bila pujian itu untuk mengajak orang lain, supaya kalau muji dirinya pandai, supaya orang ikut pandai dengan dia. Nah, dalam hal ini pujian tersebut diperbolehkan dengan syarat ketika dia menyampaikan itu memang betul-betul tulus ikhlas, bukan tujuannya membanggakan diri. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Akhirah. Kan kita dapatkan mewujud عندكم. Akhirah tu. Akhirah. بسم الله الرحمن الرحيم. من كتاب تذكرة السامع والمتكلم في أدب العالم المتعلم، نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Minalqal ketiga, penjagaan dan susunan buku. Apabila menyalin atau membaca buku, jangan letakkan buku di atas lantai dalam keadaan terbentang dan terbuka. Bahkan buku itu diletakkan antara dua buku atau dua benda lain atau rehal sebagaimana yang dikenali pada hari ini, agar jahitan buku tidak terpak putus. Apabila buku diletakkan di tempat dalam keadaan berbaris, iaitu rak buku, tempat itu mesti berada di atas kerusi atau di bawah kayu dan seumpamanya. Yang lebih penting ialah terdapat ruang kosong antara buku dan lantai. Jangan letakkan buku di atas lantai agar buku tidak basah atau rosak. Apabila meletakkan buku di atas kayu dan seumpamanya, letaklah di atas dan di bawahnya sesuatu yang dapat menghalang kulitnya terkikis. Demikian juga letakkanlah di celah-celah buku itu sesuatu yang dapat menyokong atau menegakkan buku-buku itu, seperti dinding dan lain-lain. Adab yang perlu diberi perhatian dalam penyusunan buku-buku adalah berdasarkan jenis ilmu-ilmu, kemuliaan ilmu, penulis-penulisnya dan kehebatan mereka. Oleh itu, letaklah buku yang paling mulia pada kedudukan yang paling tinggi berbanding yang lain. Kemudian perhatikan peringkat-peringkat kemuliaan ilmu. Sekiranya dalam buku-buku tersebut terdapat mushaf Al-Quran Al-Karim, maka letakkanlah pada kedudukan yang paling tinggi berbanding kitab-kitab yang lain yang paling baik. Kitab yang lain yang paling baik hendaklah mushaf diletakkan dalam balutan kulit yang diikat pada paku atau pasak, yang diletakkan di dinding-dinding yang suci lagi bersih pada bahagian hadapan. Kemudian yang kedua, kitab-kitab hadis yang tidak bercampur, yakni dengan kandungan selainnya, seperti Sahih Muslim. Kemudian yang ketiga, kitab tafsir Al-Quran. Yang keempat, kitab syarah hadis. Yang kelima, kitab usuluddin. Yang keenam, kitab usulul fiqh. Yang ketujuh, kitab fiqh. Yang ke-8, kitab Nahu dan Saraf. Yang ke-9, syair-syair Arab. Yang ke-10, kitab Arud. Sekiranya terdapat dua kitab yang sama jenis dalam bidang ilmu, maka yang paling tinggi ialah kitab yang paling banyak mengandungi Al-Quran atau hadis. Sekiranya kedua-duanya sama, maka dinilai berdasarkan ketinggian ilmu pengarangnya. Sekiranya kedua-duanya sama, maka dinilai berdasarkan kitab yang paling awal ditulis dan kitab yang paling banyak beredar, yakni masyhur di tangan para ulama dan para salihin. Sekiranya kedua-duanya sama juga, maka dinilai berdasarkan kitab yang paling sahih antara keduanya. Sewajarnya menulis nama buku pada bahagian akhir halaman di sebelah bawah. Meletakkan judul buku pada Al-Ghashiyah, yakni kertas tambahan pada penutup hadapan yang berada di sebelah basmalah. Faedah meletakkan tajuk buku ini ialah untuk mudah mengenali buku yang disusun dan memudahkan buku tersebut diambil di celah-celah buku-buku yang lain. Apabila meletakkan buku di atas tanah atau bekas yang menyimpan pakaian, pastikan Al-Ghashiyah, kertas tambahan dan pada penutup hadapan pada sudut basmalah dan awal buku berada di sebelah atas. Jangan banyak letakkan meradah, yakni kertas tambahan di tengah-tengah buku, agar buku tersebut tidak mudah terburai. Jangan letakkan buku yang lembaran kertasnya berada besar di atas buku yang lembaran kertasnya kecil, agar buku tersebut tidak mudah jatuh. Jangan selipkan kertas-kertas lain atau barangan lain di dalam buku, sehingga buku menjadi tempat simpanan. Jangan jadikannya sebagai bantal, pengipas, alat penekan, alas duduk, tempat bersandar dan alat untuk membunuh kutu-kutu dan sebagainya, terutamanya membunuh kutu di dalam kertas buku.
Tindakan ini lebih berat lagi. Jangan lipat bahagian tepi kertas atau penjuru kitab. Jangan tanda yang di tengah-tengah buku dengan kayu atau sesuatu yang kering. Bahkan hendaklah ditanda dengan kertas atau seumpamanya. Apabila ada keperluan untuk membetulkan sesuatu dalam buku dan dengan kukuhnya, maka jangan tekan kukuhnya dengan kuat, yakni agar tidak memberi kesan pada kertasnya. Ada adab yang ketiga dalam menjaga dalam bagi pelajar ilmu adab kepada buku. Di antaranya adalah menjaga buku supaya kekal bersih dan rapi, baik itu ketika diletakkan dalam rak atau ketika membaca. Katanya jangan menggunakan buku sebagai kipas. Ada bismillah di situ, ada salawat kepada Nabi kan, macam mana kita harus kipas. Atau sebagian orang kan kalau dia ada buku catatan ilmu, buku kosong, kadang-kadang dilipat digulung, letakkan pakai tangan. Kalau itu buku yang ilmu biasa sahaja, dianggap macam kurang menghormati kepada ilmu, apatah lagi kalau itu buku hadis, buku fiqh. Oleh karena perhati dalam kita melihat buku-buku yang ada di madrasah ini, bila nampak kertas di bawah ada tulisan bismillah atau salawat diangkat, atau nampak buku-buku yang sudah lama contohnya dikumpulkan, kalau memang tak dipakai memang dihantarkan pada tempat yang untuk melupuskan buku tersebut, ataupun kita sendiri yang melupuskan bila kita ada keupayaan untuk melakukan demikian. Intinya tidak dibiarkan buku rosak je macam tu. Sebagai penghormatan kepada ilmu. Bila buku yang diletakkan dalam rak itu kotor, diperhati, dibersihkan. Takkan baju kita kotor saja dibersihkan, muka kita kotor dibersihkan, songkok kita kotor dibersihkan. Ini kitab ilmu, kotor tak dibersihkan, tak ada orang peduli. Lalu je, walaupun lalu itu hajim aja, bersin berkali-kali terlalu banyak debu, tak ada orang berat. Bukan tugas saya, bukan tugas saya. Awak belajar macam mana? Kena ada inisiatif sendiri, bagi tahu, bagi pengurusan, ini buku dah lupus, ini tak boleh digunakan nih. Baik kita lepuskan saja. Oh, buku ini dah tak boleh pakai. Oh, buku ini kena boleh di binding lagi. Contohnya buku dah terkoyak, terlepas ini, tapi masih cantik, boleh masih cantik, pergilah binding. Faham dong. Jangan punya sikap cuai. Yang penting boleh baca. Jangan begitu, kena rapi, bersih. Tak boleh juga menggunakan buku letakkan di bawah tanah. Letakkan pen. Letakkan sesuatu. Imam shawl, maksudnya agak tinggi. Yang penting bukan tempat yang kita pijak kaki. Faham dong. Jika tidak, letakkan macam alas, macam rehal ke, macam ini ke, sebagai penghormatan kepada buku. Jangan conteng-conteng buku yang boleh mengotori. Melainkan kalau ada hal-hal penting yang melengkapkan maklumat. Jangan tulis nomor telepon dekat buku sini. Wa'ala nama awak siapa sudah tulis dalam buku situ. Kalau komen takdik makna kalimat ini okey lah. Tapi nak tulis email ke, nak tulis alamat ke, bukan dalam buku. Atau melihat ada kotoran, lalat ke, wala kutu. Tak boleh dia. Nanti kalau dia ada darahnya, campur dengan najis pula. Walaupun ke itu darah tak mengalir. Faham dong? Jadi, bila meletakkan tanda pada buku, pastikan alat untuk meletakkan itu bukan yang boleh merosakkan pada buku. Katakanlah kalau terlalu lama kena himpitan
kertas tu akan jadi melekat ke, boleh koyak ke, boleh warnanya terkena buku ke, elakkan daripada itu. Semua itu bahagian daripada menghormati kepada buku. Dalam meletakkan buku kena mesti ikut tartib. Quran paling atas, kemudian hadis, kemudian kitab yang lain, fiqh ke, usul fiqh ke. Nah, jangan Quran letak bawah, bukunya di atas. Karena Quran adalah kalam Allah yang paling tinggi daripada semua ilmu adalah Al-Quranul Karim. Gerak. Keempat, pilihan buku yang bagus. Apabila mahu Tadi siapa baca? Apabila mahu meminjam buku, sewajarnya dia memeriksa dengan betul buku tersebut ketika mahu mengambilnya dan memulangkannya. Apabila membeli buku, telitilah terlebih dahulu bahagian awal, akhir dan tengah kitab, susunan bab-babnya dan bahagian dalamnya. Membuka halaman kertas buku dan memastikan kesahihan, iaitu selamat daripada kecacatan. Antara cara yang memastikan keelokan sebuah buku apabila kesuntukan masa untuk menelitinya adalah berdasarkan panduan yang dikemukakan oleh Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Katanya, idza ra'aital kitaba fihi ilhaqun wa islahun fashhad lahu bis-sihhah. Maksudnya, apabila kamu melihat sebuah buku yang di dalamnya terdapat cacatan, tambahan pada tepinya dan berbetulan terhadap kesalahannya, maka saksikanlah bahawa kitab tersebut merupakan bagus. Ya, karena kalau ada salah, ada orang yang tambahkan untuk perbetulkan. Maknanya lebih akurat lah, sebabkan ada orang yang memperbetulkan. Gerak. Sebahagian daripada ulama berkata, la yudhi'ul kitab hatta yuzlim. Maksudnya, sebuah buku tidak akan bercahaya sehingga ia menjadi gelap, dipenuhi dengan cacatan yang dakwatnya berwarna hitam. Tidak akan, buku itu akan dilihat semuanya cerah dan betul, melainkan ada pembetulan terlebih dahulu. Semakin, oleh sebab itu kenapa kita dalam penulisan ini banyak kita diperintahkan untuk mengedit, ulang balik, baca balik bagi orang baca. Kita dah tulis dah, bagi kepada 3 orang untuk baca. Tujuannya supaya barangkali kita ada miss, kita ada tersilap, tersilap tulis, tersilap sebut, tersilap number, tersilap riwayat. Jadi diserahkan kepada orang untuk mengedit atau untuk review apa yang kita tulis. Gerak. Yang dimaksudkan gelap Gerak. kelima, menulis dan menjalin buku. Apabila menjalin sesuatu daripada buku-buku ilmu syariat, sewajarnya dilakukannya dalam keadaan suci daripada hadas, menghadap kiblat, bersih badan dan pakaiannya, serta menggunakan dakwat yang bersih. Hendaklah memulakan setiap penulis buku. Seperti Imam Malik alaihi radhiyallahu, tidak duduk di kursi hadis kecuali berwudu terlebih dahulu. Nak mengajar hadis, wudu dahulu, kemudian baru boleh menyampaikan hadis. Demikian juga yang akan hadir majlis ilmu, karena wudu terlebih dahulu. Ada dikatakan orang kalau pelajar datang pergi ke majlis tak berwudu, umpama orang pergi jihad tak membawa senjata. Nah, karena akan dibaca di sini kalamullah, dibaca adalah hadis Rasulullah, maka disikapi dengan wudu supaya menyikapinya dengan bersih dan taharah akan membawa makna, akan membawa barakah dan juga manfaat pada ilmu yang dibaca, karena ilmu itu didapat mengikut kadar kita punya adab kepada ilmu. Al-ilmu harbun lil fadal mu'ta'ali kasyayil harbun lil makanil ali. Ilmu itu tidak akan didapat oleh orang yang sombong atau belajar, tapi diperlukan kepada orang yang tawadhu dalam kita mencari ilmu.
Fahimtum? Oleh hada dalam kita membaca diajarkan kita dalam membaca itu adalah dengan beradab. Jangan pegang buku macam pegang majalah. Atau pegang buku dan bag diletakkan di belakang. Sementara itu adalah kitab hadis, kitab Quran. Atau dijadikan kipas. Atau dalam kita belajar, kita duduk angkat kaki. Kita Quran. Macam kita nampak kadang-kadang di masjid Masjidil Haram selalunya orang itu silang kaki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan meletakkan buku atau kitab Al-Quranul Karim pada rak yang raknya itu sampai ke lantai dan selari dengan kita punya kaki ketika kita sholat. Dan buku lali kita selari dengan Quranul Karim karena berada di bawah. Nah, kita dalam musola yang letakkan setiap tiang itu dan coba di atas. Itu bukan suka-suka. Dan Allah kita Al-Quran tempatnya tinggi. Kita di madrasah mesti menghargai apa saja yang terkait dengan ilmu mengikut kadar ilmunya. Al-Quran lebih tinggi. Kemudian dalam kita belajar ini dalam keadaan al-hirs. Apa al-hirs itu? Al-hirs itu sungguh-sungguh. Maknanya kita datang tuh. Kalau tak datang kena push up nanti. Walau tak pergi hadir nanti suruh kena bersihkan bilik air. Jadi pergilah. Dia dapat apa? Dia dapat selamat daripada bersihkan bilik air juga. Itu yang nama itu. Nama amalun. Wa illa pergi belajar, boleh kat madrasah, baiklah kita keluar saja. Tengok pemandangan alam itu. Innamal a'malu binniyat. Kita sendiri yang boleh niat. Itu tak ada orang siapa yang. Dan masing-masing akan pilih untuk diri sendiri yang terbaik. Suci menghadap kiblat dan juga fokus. Zaman kita sekarang orang dia hadir majelis, dia update status dekat Facebook. Wa'illa dia chatting. Wa'illa dia WhatsApp. Ilmu dihadapkan. Hadis dibaca. Kalau dia duduk di hadapan raja, sultan di dunia ini, boleh ke SMS macam itu? Tak boleh. Kita hormat hadis Rasulullah. Kita hormatnya. Jika tidak boleh beradab dalam majelis ilmu, jangan hadir. Daripada dia kena dikategorikan tidak respect kepada ilmu dan majelis ilmu, dan dia akan tergolong kepada orang yang tidak menghargai, jangan hadir sama sekali lagi baik. Dia tak tergelincir daripada perbuatan orang yang merendahkan ilmu dengan tidak fokus ketika hadir dalam majelis ilmu. Duduk di kedai kopi, minum kopi, tak apa. Tapi hadir majelis ilmu, tak fokus, sibuk dengan SMS, bikinlah kopi kat dalam situ. Faham? Bila nak hadir, sungguh-sungguh. Serius, fokus. Itu bahagian daripada adab orang menghadiri majelis ilmu. Lihat kita melihat beberapa masyayikh yang gak tegas. Kadang-kadang depan orang pun tengah main handphone, pergi keluar sana, dihalau dia. Tujuannya adalah dia dah hadir majelis ilmu itu hormat. Faham tak? Ada berkenaan dengan yang kelima, adab-adab dalam menghadiri atau kepada pelajar terhadap ilmu yang akan dia baca. Memegang kitabnya ada adabnya, menghadiri majelisnya ada adabnya.
Dan juga cara membacanya pun juga ada adabnya. Berikan masing-masing sesuai dengan adab yang diajarkan. Kerap. Hendaklah memulakan setiap penulisan buku dengan menyebut Bismillahirrahmanirrahim. Sekiranya sesebuah buku dimulakan dengan khutbah yang mengandungi pujian bagi Allah Ta'ala, selawat ke atas Rasulullah SAW, maka khutbah kitab ditulis selepas basmalah. Sekiranya tiada khutbah kitab, maka khutbah kitab ditulis selepas basmalah. Kemudiannya ditulis isi kandungan buku tersebut. Demikian juga dilakukan dengan mencatat khutbah kitab yang mengandungi pujian bagi Allah Ta'ala dan selawat kata Rasulullah SAW pada bahagian akhir buku atau akhir bagi setiap juzuk buku, iaitu selepas ditulis akhir juzuk pertama, maka juzuk kedua sebagai contohnya dan akan mengikuti juzuk sekian dan sekian. Sekiranya buku tersebut belum siap sempurna, namun sekiranya buku tersebut telah siap sempurna penulisannya, maka ditulis telah tamat kitab si fulan. Dalam hal ini mengandungi pelbagai faedah yang banyak. Setiap kali menulis nama Allah, maka ilmilah dengan kalimah kebesaran seperti Ta'ala, Subhanallah, Azza wa Jalla atau zakat dasar dan seumpama dengannya. Ada beberapa adab dalam kita menulis atau membaca kitab. Dimulai dengan membaca Bismillah dan juga membaca salawat kepada Rasulullah SAW. Membaca Bismillahirrahmanirrahim sebagai memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana segala ilmu yang kita dapat adalah disumberkan daripada ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amrin dhi balin la yubda fihi bi bismillah fa huwa aqta. Setiap perkara baik tidak dimulai dengan bismillah, maka dia akan menjadi aqta, tak ada barakah. Faham? Adana. Kemudian salawat kepada Rasulullah SAW. Nah, kemudian katanya setiap menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala diiring-iringi dengan sifat-sifat ta'zim, seperti qala Allah Ta'ala, qala Allah Azza wa Jalla. Tidak boleh menyebutkan qala Allah. Kan sama Allah berfirman, iya, sebut nama Allah itu sebutlah diiringi dengan sifat-sifat yang mengagumkan. Gerak wakul yang kuriban. Setiap kali menulis nama Nabi Muhammad SAW, hendaklah ditulis selepas itu Assalatu alaihi wassalam dalam masa yang sama, juga bersalawat untuk baginda dengan lidah juga. Sudah menjadi kebiasaan kalangan salaf dan khulaf dan menulis Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tujuan tersebut selari dengan perintah Allah Ta'ala dalam kitab Al-Aziz Al-Quran melalui firman-Nya Sallallahu alaihi wasallam taslimah. Maksudnya, bersalawatlah kamu kepada serta mengucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Subhanallah. Hal ini diperintahkan ketika menulis Rasulullah SAW. Tapi bukan hanya dalam tulisan saja, kita punya salawat, kita punya lidah pun atau kita punya hati juga bersalawat kepada Rasulullah, bukan hanya tulisan saja. Faedah daripada kita menuliskan salawat, selagi masih itu tertulis kalimat itu, dianggap orang itu bersalawat kepada Nabi SAW. Orang membacanya bersalawat karena orang yang menulis. Sehingga orang yang menulis itu sudah meninggal dunia, tulisannya kalau dibaca dia tetap dapat pahala salawat kepada Nabi, karena orang masih membacanya dan tulisan itu masih kekal. Ada dahulu ada sifat itu sallallahu katanya, sallallahu alaihi wasallam. Apa sallallahu? Karena tulis lengkap sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Jadi kalau menulis ini kalau dalam satu paper ini kan kita nak tulis nama Rasulullah 10 kali salawat ke? Kalau dalam paper ini setiap sebut nama kamu diberi 1.000 ringgit, ada 10 nama kamu tulis ke? Wih, jangan 10 nama, 100 nama kita tulis 1.000 ringgit. 10 salawat daripada Allah lebih rendah ke yang duitnya. Bila sebut nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, gerak. Terdapat perbahasan yang panjang berkaitan hal ini. Janganlah meringkaskan penulisan selawat sekalipun menemuinya berkali-kali pada satu garisan, sebagaimana yang dilakukan oleh sebahagian golongan yang dihalang daripada mendapat kebaikan
dan golongan yang menyalahi adab yang mulia. Lalu ditulis Salama yang merupakan ringkasan dalam tulisan Arab. Sama lah sekarang itu, kalau apa namanya orang tulis Assalamualaikum askum. Apa askum? Itu bahasa apa itu? Askum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sekarang kan dah banyak, dah apa namanya, dah ready, tinggal copy paste saja kan. Askum ke, atau orang kalau jumpa macam akan Assalamualaikum. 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 Apa Assalamualaikum itu? Assalamualaikum. Ada orang Assalamualaikum, ada lamlimkum, entah apa lagi dah. Apa lagi banyaklah istilah-istilah. Tak jelas salam ke atau dia hanya sebut tunjuk suara saja kan. Dah elok-elok datang ke ajuran Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau Assalamualaikum jawabnya macam lam. Nak dikatakan salam bukan salam, wajib jawab ke. Gerak. Kesemua ini merupakan sesuatu yang tidak layak untuk kedudukan Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya berkaitan penulisan selawat secara lengkap dan tidak meringkaskannya mempunyai banyak riwayat. Apabila menemui nama sahabat disebut, terutamanya para sahabat yang terkemuka, maka ditulis radhiyallahu anhu dan jangan ditulis al-salatu wa al-salam kepada sesiapa pun melainkan kepada para nabi dan para malaikat sahaja, melainkan sebagai sambungan. Demikian juga setiap kali menemui nama salah seorang daripada para salaf, maka lakukanlah perkara tersebut, iaitu radhiyallahu anhu atau tulis rahimahullah, terutamanya bagi tokoh besar, para imam dan para pendakwah Islam. Kalau sekarang dalam bahasa Rumi kita RI radhiyallahu anhu. Seharusnya sebut radhiyallahu anhu. Kalau kita sebut apa nama orang kenamaan kan, Tan Sri, Datuk Sri, Profesor, Doktor, Profesor Madia, Profesor Anjung, orang manusia biasa disebut lengkap macam itu. Sahabat Nabi disebut radhiyallahu anhu RI. Sebutlah lengkap radhiyallahu anhu. Faham tak? رزقنا الله وإياكم كمال الأدب في العلم وفيما يتعلق بالعلم، ورزقنا الله وإياكم كمال المعرفة والفهم والاقتداء والاتباع للنبي الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين بسر الفاتحة لحضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا نعما، وأدخل أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر، ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتي